السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه ومن نصره ووالاه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, tinggi-tinggi syukur dirafakkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, limpahan kurnia nikmat, taufik serta hidayah dan inayahnya, insyaallah kita diberi kekuatan untuk hadir melaksanakan perintahnya dan seterusnya. InsyaAllah mudah-mudahan amal yang kita laksanakan dengan ikhlas kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita menjadi hamba-hambanya yang sentiasa bertakwa kepada Allah, insyaAllah. Mudah-mudahan dengan rahmat Allah, syafaat daripada Rasulullah, layak kita untuk syurga Allah Subhanahu wa ta'ala, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Muslimin muslimat rahimakumullah, bahawa sesungguhnya di dalam bulan Rajab ini, yaitu hari agungnya, yaitu hari 27 Rajab, di mana kita pun telah mengikuti segala apa sahaja yang disirahkan oleh orang-orang alim melalui hadis-hadis dan ayat-ayat Al-Quran yang menjadi dalil pada adanya malam 27 Rajab. Walau bagaimanapun orang alim bagi tahu kalau sekiranya kita ada kemampuan di dalam bulan Rajab, sebulan-bulan itu kita kurang mampu untuk kita berpuasa, gitu. Ya, maka jangan ditinggalkan walau sehari. Ambillah untuk mengambil barokah di dalam bulan Rajab itu, maka kita berpuasa. Mudah-mudahan jatuhnya 27 Rajab itu harinya hari Senin ke hari Khamis gitu. Ya Pak ya, jadi ambil kesempurnaan di dalam bulan Rajab itu, maka kita ambil satu daripada hari yang barokahnya, yaitu hari 27 Rajab. InsyaAllah mudah-mudahan kita ada kemampuan. Walaupun tiada berkemampuan, maka niat qada di dalam hari itu adalah lebih baik. Qada Ramadan menyambut 27 Rajab. Gitu. Baik, jadi tak ketinggalan, kita tak ragu nak puasa apa Ustaz, nak puasa Rejab ke puasa apa. Pak, jangan dipikirkan perkara itu. Kalau kebetulannya hari Senin pun, maka kita niat qada ajalah, insya-Allah selamat. Ya, qadanya dan diberi dividennya dan bonusnya di dalam bulan Rajabnya dan hari agungnya, insya-Allah. Muslimin muslimat rahimakumullah, di tempoh hari saya telah memberi maklum bahawa sesungguhnya orang alim memberi maklum bahawa sembahyang yang difardukan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada nabinya, ya, maka tidak
hanya dikirimkan salam daripada malaikat Jibril. Ya, Pak. Kenapa ya? Suara sikit. Bukan hanya dikirimkan kepada malaikat Jibril, namun Allah Subhanahu wa taala mungkin memberi maklum kepada Jibril bahawa sesungguhnya yang akan diberikan kepada Muhammad Rasulullah itu adalah suatu yang amat berat, yang amat berat. Jadi Jibril mungkin tak mampu untuk menggotong. Jadi Allah Subhanahu wa taala memberitahu kepada Jibril, wahai Jibril, kamu ambil Muhammad, bawa kepada aku pada malam 27 Rajab. Maka dinamakan malam itu adalah malam Isra dan Mi'raj. Isra itu perjalanan Nabi di daratan, di daratan, tetapi Nabi tidak berjalan kaki. Bahkan Nabi naik pesawat, pesawat yang dipandu oleh malaikat Jibril alaihissalam. Nama pesawatnya apa? Pesawat namanya Buraq, yaitu tunggangan yang asli daripada Allah Subhanahu wa taala, dan begitulah yang dilakukan oleh nabi-nabi yang terdahulu. Maka dijumpakan kepada Allah Subhanahu wa taala atas kebesaran Jibril alaihissalam. Jadi maka tidak ada satu kefarduan, kewajipan, tanggungjawab mukallaf di dalam Islam, ya, yang difardukan oleh Allah, bahawa semuanya adalah kirim salam kepada malaikat Jibril yang memberi wahyu. Contohnya kefarduan puasa, maka Allah Subhanahu wa taala, wahai Jibril, ini kefarduan puasa kepada Muhammad dan umatnya, maka kirim salamku kepadanya, disampaikan. Dan juga kefarduan yang lain, kefarduan zakat dan juga yang lain-lain di dalam segala yang wajib. Maka tidak ada yang lain yang difardukan oleh Allah, yang Allah panggil Nabi Muhammad untuk berjumpa kepada Allah, untuk penyerahan perkara yang paling besar, paling penting untuk disampaikan kepada umatnya. Jadi maka Nabi dipanggil dengan farduan sebanyak 50 sembahyang. Kan dia punya cerita gitulah. Tetapi 50 sembahyang itu maka tiada diketahui berapa banyak rekatnya, tetapi maka orang alim bagi tahu bahawa sesungguhnya sembahyang-sembahyang itu pada awal-awalnya adalah setiap satu sembahyang maka dengan 2 rakaat begitu. Jadi kalau 50 sembahyang maka jadinya 100 rakaat. Agak-agak kalau kita terima semua sebanyak itu, harap mangan penguras sempat bah. Jadi begitulah kehebatan. Walau bagaimanapun Allah Subhanahu wa taala yang mengetahui segala hal. Ya, sama ada yang dahulu, yang sebelumnya, yang akan datangnya. Maka Allah Subhanahu wa taala temukan Nabi Muhammad ketika turun membawa 50 sembahyang tadi itu. Ya, jumpa Nabi Allah Musa alaihissalam. Itu. Jadi Nabi Allah Musa Muhammad, loko okeh teman, apa mampu umatmu? Umatmu kecil-kecil, cilik-cilik. Kalau dibandingkan karo umatku rono separuh ni. Tetapi Nabi Musa kata, umatku nggur sembahyang sepisan wae seminggu. Seminggu sembahyang sepisan. Hari Sabtu aja.
maka orang kelar, ia sanggup mancing, gitu ceritanya. Jadi Nabi Musa pesan kepada Nabi Muhammad, turun naik minta kurang, sampailah kenapalah kok sampai 9 kali baru suruh berhenti. Ya, kenapa? Kerana Allah Subhanahu Wa Taala sangat suka kepada hamba-hambanya yang sentiasa mohon sesuatu setiap masa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, begitu rupanya. Jadi rupanya di antara sampai munggah metun. Apa salahnya kok sekali jumpa itu aja Muhammad daripada 50, oleh kerana kamu naik maka saya turunkan potong 40 apa? Potong 45, tinggal 5 aja. Oh, enggak gitu rupanya. Sebab itulah maka kita nak berdoa kepada Allah, maka terus menerus istiqamah. Maka sebab itulah sembahyang, setiap daripada sembahyang kita mohon doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang tidak memohon doa kepada Allah maka dianggap sebagai orang yang sombong, PL macam setan. Contoh dia punya kehebatan itu, ya. Sebab itu Allah menjadi teladan kepada, jadi mohonnya itu begitu setiap masa, setiap waktu, Pak. Ada seorang sahabat daripada Rasulullah, maka jumpa dengan Rasulullah, ya Rasulullah, aku mempunyai seorang isteri yang sedang mengandung, ya Rasulullah. Kok kepinginannya lain pesin, ya Rasulullah? Kepinginannya apa, wahai sahabat? Kepinginannya dia ingin nak makan dengan setan, ya Rasulullah. Lah kok pengen ngidamnya itu ngandung. Ngidamnya macam-macam, Pak, ya. Oh, orang ngandung ini jangan sampai tak dibagi makan apa, Pak? Tak dibagi makan apa itu, Pak? Apalah, alah nongko. Nongko. Ada nyebut nongko payah loh, Pak. Piye tu? Wong Melayu reti nongko pora. Ya, nangke. Bodoh ai. Nongko. Sebab kisah yang berlaku dengan sebab senyamplung nangke, maka jadi musnah segala keluarga, Pak. Oh, itu arahan setan sebenarnya. Walau bagaimanapun, oleh kerana begitu keadaannya di zaman biyen, maka sampailah sekarang, maka mereka masih lagi mengenangkan perkara yang seperti itu. Dia mohon kepada Allah mudah-mudahan selamat, gitu. Dia makan nongko bukan cerita apa, mudah-mudahan selamat, tidak menjadi malapetaka perkara yang tersebut. Itu orang idam macam-macam. Yang makan beras mentah dengan kencur sepanjang-panjang ngandung, wah. 9 bulan 10 hari itu 9 bulan 10 hari pula. 9 bulan. Dia dalam masa mengandung lah kok dia punya jamuan apa, Mak? Dia punya ngunyahnya. Yang dikunyah beras dengan kencur, Pak. Ya Allah, bayinya lahir penuh dengan beras, Pak. Yalah, hari-hari makan itu. Maka begitu keadaannya. Jadi wallahu alam bisawab. Apakah perkara seperti itu memang jadi satu adat ataupun satu apa, Pak, ya? Satu apa, Pak, ya? Saya ngomonglah. Ya, Pak, ya. Maknanya lah kok sampai macam itu dia punya. Ada di antara mereka yang pengen makan daging babi dah, Pak. Aduh. Pelik kan, ya, bin ajaib. Tapi benda tu betul, Pak, ceritanya betul. Kalau tak dijadikan, tak diambilkan, maka ada satu akibat yang paling tak tahu akibat yang paling ringan. Akibatnya anaknya ngiler aja. Sampai dipasang gombal dekat dia punya apa, Pak? Dia punya, alah macam kita makan dekat restoran tu. Masang apa namanya?
Kalau saya kata pasang gombal supaya keterewesannya tidak kena baju. Baik ya, ya Allah, ya Rabbi, ya Maulana. Jadi inilah perkara-perkara yang berkaitan orang zaman bien sangat percaya dengan perkara-perkara yang tersebut. Tapi zaman sekarang ini wis ora pelik. Alah kono arep mangan kok nampak apa ni tadi itu nangke ya beli. Kok pengen apa Pak? Pengen dondong, ya dicarikan. Sekarang dondong tu kat mana-mana, rumah kecil-kecil pokok sudah buah Pak. Allahu Akbar ya. Tapi pun pelik juga memang benar apa yang dikatakan kok wis ngidam kuwi ya patut digolekno ngono. Ada seorang hamba Allah tu ngidamnya apa Pak? Ngidamnya dia nak nyesep madu daripada rumahnya. Oh, kalang kabut juga Pak nak nyari. Kalau zaman biyen dekat pasar Parik Raja itu lambakan orang yang jual madu bersama dengan rumahnya Pak. Tapi sekarang ini macam dah tak nampak. Yang ada kat botol-botol aja. Pak ya. Walau bagaimanapun usaha untuk suami menyenangkan hati isteri itu maka adalah suatu kewajipan. Kita Pak ya. Jadi walau macam mana pun usaha dicari. Kalau dah tak dapat nak buat macam mana ya Pak ya. Jadi alhamdulillah maka Nabi dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala dengan 50 sembahyang. 50 sembahyang. Maka bila mana dikurang sampailah kepada 5 sahaja dan Allah berjanji tidak akan mengurangkan walau sedikit daripada pahalanya daripada 50 waktu itu apa cara sahaja yang dilakukan. Dengan syarat melakukan penuh dengan SOPP yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada satu amalan yang diberikan oleh Allah kecuali solat aja yang sepenuhnya segala rukunnya pastinya bermula daripada awalnya sampai akhirnya wajib bersih suci daripada 3 perkara: najis, hadas kecil dan hadas besar, di tempatnya, di pakaiannya dan di badannya Pak. Ya, tak ada. Haji itu pun modal kita berpuluh ribu Pak. Ada jamaah haji di bulan yang berlalu kan baru tahun lepas. Ini dah nak tiba haji lagi. Tahun lepas saya mendengar haji 2 orang Pak 130 ribu Pak. Dia punya harga tambangnya aja 130 ribu. Kepala kita macam mana ya kok sampai macam itu. Itu pun syukur Pak orang yang dapat itu. Gembiranya orang dapat bayar 130 ribu 2 orang, isteri dan suami. Isteri suami. Oh subhanallah, bergumbus 130 ribu 2 orang. Kok ambien lah kok sangang ewu wis lungo wis balik tekan rumah. Dibelek naik lagi duitnya 4.000 oleh kerajaan. Wih subhanallah ya Allah. Pak, zaman saiki Pak 130 ribu kok ayam aja. Gembiranya dia. Panggil kenduri ramai-ramai lagi. Subhanallah. Alhamdulillah balik selamat Pak. Rukun haji itu yang sebanyak-banyaknya yang wajib haji itu maknanya cuma satu aja yang wajib dia suci daripada hadas kecil, hadas besar. Ayo Pak. Apa Pak? Yang dia punya ada yang wukufnya, yang tawafnya, yang sa'inya, yang niatnya. Maka rukun yang satu daripada banyak rukunnya yang wajibnya tadi sampai melontar jumrah berhari-hari kerja daripada 9 Zulhijjah sampai 14 Zulhijjah itu, maka kok satu aja yang wajib ada wudu.
Itu pun menjadi pertengkaran hebat di dalam kalangan mazhab. Ya, apa yang wajib? Suci bersih daripada rukun haji. Hanya tawaf satu aja. Tawaf aja. Yang kena bersih, kena suci daripada najis, daripada hadas kecil dan hadas besar. Itu pun macam-macam khilaf mazhab. Sampaikan saya pada ketika itu, pada tahun 2000 itu, maknanya kita berubah daripada mazhab Syafi'i kepada mazhab Hambali, Pak. Dia punya wuduknya supaya tidak batal kalau bersentuh dengan orang laki-laki pula, dengan orang perempuan. Masya Allah, la ilaha illallah. Sampailah sekarang masih lagi menjadi perbalahan benda itu. Walau bagaimanapun pada ketika itu saya punya ketua pemimpin kita, iaitu Tuan Haji Ustaz Tahril. Masa itu dia jadi bos dalam pendidikan. Belum jadi mufti lagi masa itu. Jadi kita diketuai oleh mereka, ya, dan kita berubah menjadikan kita punya wuduk daripada Syafi'i. Rupa-rupanya Syafi'i juga pun tidak batal kalau tidak sengaja. Contoh gitu. Manalah kita tengah ini kalau sengaja maka batal. Gitu. Apa cerita pun, tetapi Imam Syafi'i kata sengaja batal, tak sengaja baru tidak batal. Lah ini kalau dengan kita punya isteri gandengan macam itu, Pak, macam mana ya sengaja namanya, Pak? Ini kalau kesenggol aja contoh, maka enggak sengaja, kesandung, tersentuh, bukan menyentuh, gitu. Maka kalau menyentuh dengan sengaja batal, dengan isteri dan dengan yang lain. Ya, lain ni gede teman, kok ireng teman dicekel, ya batal lah, Pak. Sedangkan isteri kita sendiri batal. Banyak tengok. Apa lagi yang kita tengok di dalam amal kita selain daripada solat itu, bermula daripada Allahu Akbar sampai Assalamualaikum. Ya, maka kalau sekiranya datang najis kepadanya, contohnya telek cecak tor, begitu jatuh kepada pakaiannya, batal solatnya, Pak. Maka tak batallah wuduknya. Jangan kata batal wuduknya pula. Ada orang jalan-jalan, dia tak ada nak pergi sembahyang, maka terpijak tai ayam, peleset dia, Pak. Maka kata kita, ya habislah, batal aku punya wuduk. Dia ambil wuduk lagi, Pak. Pening juga, Pak. Ya. Jadi benda-benda tu kita nak faham apakah perkara yang membatalkan wuduk, contoh. Ya. Jadi kalau menyentuh, tersentuh datangnya najis itu, hanya kita basuh najis, dia punya wuduknya tak batal, Pak. Ya. Maka adalah orang tanya kepada kita, Ustaz tengah sujud, anjing jilat kaki, batal tak Ustaz? Pening juga nak jawab. Rupanya soalan bius namanya. Soalan bius, soalan gurauan. Anjingnya dekat sana jauh, kita sembahyang kat dalam surau. Anjing tu jilat kaki dia, bukan jilat kaki Ustaz. Kalau jilat kaki Ustaz, barulah batal. Batal sembahyangnya, bukan batal wuduknya. Maka wuduknya tadi itu, najisnya dibasuh dengan najis cara mughalladh, apa ya. Apa lagi? Kalau kita nak zakat, Pak, yes, rapi-rapi zakat itu orang wuduk udah. Ya, teko maring zakat. Tapi itulah satu perkara yang kita perlu berhati-hati. Sebab itu sembahyang ni macam ringan aja nak ninggalkan sembahyang.
Tapi sebenar-benarnya beratnya Pak. Ya, sebab ganjaran yang dibagi oleh Allah Subhanahu wa taala, satu apa yang kita buat di dalam solat, dia punya ganjarannya bersamaan dengan 100 Pak. Gitu. Ya, sebab ada ulama, ada orang alim kata 10 aja. Ada orang alim kata 10. 10 itu mengikut apa yang difirmankan oleh Allah. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsalihha. Ya, kamu datangkan satu kebaikan maka kamu dapat 10. Tetapi orang alim kata sembahyang bukan 10 tetapi 100 banget. Ya Pak ya, jadi begitulah beratnya sembahyang dan begitulah kaedah. Untuk khusyuk di dalam sembahyang, maka kena 3 perkara yang kita kena jaga khusyuknya daripada awal sampai akhirnya, yaitu di dalam fi'li, di dalam qauli dan di dalam qalbi. Semuanya itu adanya di dalam rukun. Sama ada rukunnya maupun sunatnya, maka kena jaga segala 3 perkara ini. Ya, perkara yang pertama tadi adalah fi'li, perbuatan kita. Janganlah kita sama-sama ngada-ngada angkat tangan cuma separuh jalan. Separuh jalan. Ngangkat tangan nak sami Allah liman hamidah separuh jalan Pak. Sia-sia, mubazir, lago Pak. Ya Pak, kalau nak angkat tangan yang betul. Bagaimana SOPP yang telah ditetapkan, angkat tangan sampai kepada atas bahu. Ya Pak, sampai kepada atas bahu sini, tentang dengan bahu. Ini sami Allah dekat sini aja, dekat bawah aja. Sami Allah liman hamidah. Rabbana lakal hamd. Saya pun pelik juga Pak, sembahyang saya tadi saya berada di satu masjid. Saya melihat bahawa keanehan orang mengangkat tangan masa takbiratul ihram. Tinggi Pak. Allah. Tingginya kata saya. Saya tengah duduk. Oh subhanallah. Dia Pak ya. Jadi angkat tangan ikut arahan. SOPP-nya. Semua orang perlu patuh. Patuh dengan perintah. Ya, maka kalau Rasulullah kata angkat tangan tu sampai kepada bahu gitu, maka angkat sampai situlah. Apa sahaja angkat tangan yang kita buat, sama ada takbiratul ihram, takbiratul intiqalat, semuanya bila mana kata sunat mengangkat tangan, maka angkatlah tangan sekadar itu. Wah, jangan separuh-separuh. Oh, lagi-lagi was. Kelebihan lagi tak patut. Jangan melebih, jangan kurang. Maka ikutlah dia punya SOPP yang telah ditetapkan. Semua orang patuh peraturan. Barulah sembahyangnya nampak dia punya khusyuknya di dalam perbuatannya. Sama ada perbuatan yang sunat maupun lebih lagi perbuatan yang wajib. Kalau tak nak angkat, jangan angkat terus, lagi bagus. Sebab apa? Kalau diangkat bahawa bukan tempatnya dan kadang-kadang Pak boleh membawa kepada batal solatnya Pak. Dah tentu batal lagu pahala sembahyangnya kalau mengangkat tadi tidak membetuli kehendaknya. Maka itulah subhanallah ya Allah. Sebab itu maka ganjaran sembahyang itu walaupun dengan ganjaran yang sebanyak itu yang dibagi, rupanya orang alim kata sepanjang kamu hidup kamu sembahyang kepada Allah, yang lainnya hanya kamu berterima kasih kepada Allah dengan nikmat yang Allah bagi kepada kamu. Subhanallah Pak. Sembahyang kita Pak dino sembahyang sunatnya, sembahyang wajibnya lebih-lebih lagi Pak. Rupanya sekadar terima kasih kepada Allah Pak. Masya Allah. Begitulah bagaimana kehebatan nikmat yang Allah bagi kepada kita itu nilainya Pak macam itu. Ya Allah, ya Allah. Zaman Nabi Musa kan dikabarkan bahawa ada Nabi Musa melihat
cahaya memancar daripada gunung. Maka Nabi Musa masuk ke dalam gunung. Dia tengok di sana ada seorang yang sedang beramal. Ditanya, berapa tahun kamu telah berada dalam gunung ini dengan amal yang kamu lakukan siang, puasa, malam, wis ora liren le poso bak tasbih, wis ora kerja apa-apa bah. Ya, dia nak makan Allah sediakan. Subhanallah, macam-macam buah akan timbul di sebelah tempat makanan dia bah. Ya bah ya. Maka 500 tahun dia amal. Oh subhanallah bihamdi. Bila mana mati orang itu, ditanya dengan Allah, wahai hamba-Ku yang rajin beramal, kamu nak masuk surga ya dengan rahmatku atau dengan amalmu yang begitu banyak tadi tu? Maka hamba tadi tu oleh kerana dah melihat bahawa amalnya yang begitu banyak tadi tu, dia kata, ya Allah, saya ingin nak masuk surga dengan amalku ya Allah. Kalau begitu, ayo kita timbang amalmu. Saya pinjam satu mata kamu. Satu biji mata diambil oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ditimbangkan dekat sebelah timbangan yang kanan. Amalnya yang 500 tahun tadi Pak, tak tahu berapa gunung besar tingginya Pak, diletakkan di sebelah kirinya Pak. Oh, lekok jomplang yang sebelah mata yang sebiji aja Pak. Itu baru mata sebiji Pak, belum tangan, belum kaki, belum mulut, belum lidah. Oh, kalau begitu ya Allah, ampunkan aku ya Allah. Aku ingat aku dah hebat ya Allah. Maka kamu nak pilih macam mana? Ya Allah, mohon rahmat-Mu ya Allah untuk surga-Mu ya Allah. Maka sebab itulah kata, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahim. Ya Pak ya, jadi alhamdulillah, maka kita patuhilah apa yang diperintah sekadar kemampuan kita. Ya, tetapi satu sahabat kepada Rasulullah berjumpa, ya Rasulullah, saya ni tak tahu macam mana sembahyang nak khusyuk ya Rasulullah. Ya, maka wahai sahabat, dia kata, kamu jangan risau. Sembahyang khusyuk itu kamu boleh, pastinya kamu pastikan cari seberapa yang mampu. Tetapi kalau kamu keadaannya tidak mampu juga, maka kamu ingatlah bahawa rahmat Allah itu maha meluas Pak. Ya, saya bayangkan kepada anda, sekiranya kamu semasa kecil dahulu, kamu belajar berjalan, bertatih, baru dapat 1 langkah, 2 langkah, maka kamu akan tersungkur. Pastinya ibu kamu akan membantu kamu. Jadi begitulah, maka Allah Subhanahu Wa Taala yang lebih sayang kepada kamu, lebih kasih kepada kamu, maka pastinya kamu mencari khusyuk di dalam sembahyang, Allah akan bantu sekiranya kamu meneruskan pencarianmu. Sebab itulah kita kena usaha Pak ya, untuk mengkhusyukkan kita punya sembahyang tadi. Ya, khusyuk di dalam bacaan. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Ustaz, panjang sangat Ustaz, sebab saya cepat nak hantar anak, nak balik, nak ngambil anak lagi. Ya, zaman sekarang macam itu Pak ya, anaknya tak pernah mijak tanah. Bila mana pergi sekolah, bila mana balik sekolah, enggak pernah pijak tanah. Daripada sekolahnya diangkat masuk dalam kereta Pak. Sampai rumah diangkat masuk kereta. Itu zaman tadi Pak. Weh, macam-macam. Jadi disitulah maka kita kena beka dengan kita punya perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Maka 3 di dalam khusyuknya tadi, maka kita kena ikut SOPP yang telah ditetapkan. Ya Pak.
Kalau rukuk macam mana, kalau sujud macam mana, kalau tak boleh berdiri macam mana. Semuanya ada peraturan yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Okey, di dalam kita punya apa ni Pak, bacaan solat. Bacaan solat. Bacaan solat itu sebenarnya kalau kita jadi imam ada 4 dia punya nada dia, Pak. Kalau jadi imam lah, kalau jadi makmum nadanya nada qoror aja. Qoror itu nada yang paling rendah, Pak. Tapi nada qoror itu ya nada nawa, kemudian nada yang tinggi itu maka yang paling tinggi sekali. Ada 4 itu. Apa yang tinggi itu namanya, saya pun kok lupa pula. Qoror, nawa, kemudian apa Pak? Saya kalau lupa kok tak ingat, Pak. Jawab, jawabul, jawab. Baru ingat, Pak, baru cakap tak ingat. Jadi qoror, nawa, jawab, jawabul jawab. Ini jawab ini dah tinggi, jawabul jawab lagi tinggi. Ya, Pak ya. Maka di dalam 4 tadi itu yang paling baik dibawa oleh imam itu, maknanya rata-rata saya melihat imam di Madinah, imam di Makkah itu bahawa tidak pernah membawa jawab atau jawabul jawab. Iaitu hanya membaca nawa aja. Nawa ini mana yang sederhana. Sebab dia ingat pesan Rasulullah bahawa sesungguhnya khairul umuri awsatuha. Terbaik-baik perkara itu adalah yang pertengahan, Pak. Gitu, Pak. Dahlah sound kita kuat, Pak. Sound kita kuat, Pak. Ya. Saya pun pelik juga sound kuat, tapi suaranya dibawa kepada jawab. Jawab maknanya suara tinggi, Pak. Maknanya bila suara dibacanya di surah, maknanya makmum nak baca Fatihah untuk dengar sendirinya tak termampu, Pak, nak dengar. Tapi bukan kat sini ataupun bukan. Kat sini saya tengok suara yang di bawah, suara nawa aja. Kalau yang qoror itu mana yang lemah, yang lembut. Bismillahirrahmanirrahim. Itu nada qoror. Bismillahirrahmanirrahim. Nawa. Bismillahirrahmanirrahim. Itu baru jawab satu, Pak. Kalau jawabul jawab, Quran ni ngasih kayak kemelentingan, Pak. Jadi tuan-tuan, fahamlah, kalau anda melihat orang pertandingan Al-Quran, kalau tak sampai kepada jawabul jawab itu, memang kondem lah jawabnya macam itu. Makna peserta yang tidak menyampaikan dia punya nawa, dia punya lagu, dia punya taranum tadi, ya tidak sampai. Maknanya tak dapat. Itu bila sampai kepada 4 itu. Jadi alhamdulillah, maka saya berpesan kepada juga, sebab saya dah tak ke depan lagi, saya bukan pesan pada saya lah, saya dah tak ada lagi di dalam itu. Baik itu. Imam-imam ditunjukkan masa bila mana dia menjadi imam di Mekah. Ditunjuk bagaimana mulut dia itu. Hanya sekadar mulutnya itu dia punya nganga. Sikit aja, Pak, nganganya. Sikit aja. Bismillahirrahmanirrahim. Sikit aja bukanya. Lawang kita lah kok nganga saya mangap lah, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Itu baru jawab satu, bukan jawab 2. Pak. Sedangkan kalau kita membaca di dalam kita punya shop, Pak. Ini ya, orang alim selalu berpesan bahawa sesungguhnya kamu baca Fatihah adalah suatu bacaan yang wajib. Saya nak pesan kepada jamaah
Muslimin muslimat rahimakumullah, sekiranya kita baca doa iftitah, kita tak habis Pak, imam dah baca Fatihah, stop sampai kat situ. Berhentikan kita bacaan doa iftitah tadi, dengar baca imam. Bacaan Fatihah wajib tadi tu. Kalau lepas daripada Fatihah imam baca surah, maka ulama memberi maklum dengan berbagai-bagai pendapat. Syafi'i kata barulah boleh baca Fatihah. Sebab itu selepas daripada baca Fatihah, amin, imam beri peluang sedikit untuk masa baca Fatihah, ataupun yang terbaiknya imam selesaikan makmum baca Fatihah, baru kita baca surah. Itu imam ni lambat pula nak sembahyang. Aduh. Jadi imam dengan makmum kena supaya jangan timbul fitnah. Tapi bagi can makmum untuk membaca Fatihah dengan yang agak sempurna sampai kepada ihdinas, kepada maliki yaumiddin contoh. Dan imam membaca surah itu janganlah dengan nada yang apa tadi tu Pak? Yang kuat tadi apa? Jawab. Ya, dengan nada yang jawab, tak payah ya baca, supaya kita punya bacaan tadi tu, iaitu nada yang koron nawa tadi tu, maknanya boleh memberi peluang kepada imam membaca kita Fatihahnya dengan mendengar telinganya Pak. Gitu. Subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi. Itu maka perkara yang pertama sekali Fatihah. Maka bila mana dibaca kita membaca Fatihah kadar dengar sendiri, ya. Tetapi kalau didengar oleh makmum yang nombor 1, nombor 2 sebelah kanan 1, sebelah kiri 1, maka harus boleh dengar, tapi jangan mengganggu. Ini nak baca bismillah sampai 10 kali Pak. Kita yang sebelah macam mana? Bismillah. Bismillah la ilaha illallah, pening Pak kita sebelah. Ya, penghabisannya sembahyang sendiri lain balik. Tadi dah siap sembahyang sana, sembahyang kita terganggu Pak, maka kita sembahyang yang lain. Sampai begitu dia punya teruknya Pak. Allahu Akbar. Ya, didengar. Kita baca biasa bismillahirrahmanirrahim contoh. Didengar kanan dan kiri adalah harus. Didengar yang kedua kanan dan kiri makruh. Didengar yang ketiga kanan dan kiri hukumnya haram Pak. Subhanallah. Jadi inilah perkara yang kita yang kena nak jaga. Bagaimanakah kita membaca sesuatu itu di dalam bacaan sembahyang itu supaya jangan sekali-kali mengganggu ketenteraman makmum di sebelah kita. Baik. Walau bagaimanapun saya sembahyang di sini tak pernah dengar macam itu punya bacaan yang kuat begitu. Di satu tempat itu maknanya kalau satu surau itu boleh dengar semua Pak. Saya duduk depan dia itu, dia sembahyang kat belakang. Lah kok dengar semua. Itulah perkara yang perlu kita amat-amati supaya sembahyang kita tadi itu maknanya mengikut segala apa yang telah di SOPP kan. Gitu Pak ya. Jadi alhamdulillah, mudah-mudahan segala apa yang kita pelajari untuk mendapatkan sembahyang yang sempurna tadi, maka kita perlu peka dan faham. Ya faham. Faham maknanya bukan kita ikut-ikut saja. Tetapi kalau kita baca surah baca apa ni doa iftitah tadi, maka kita imam dah baca Fatihah, kita batak juga baca apa doa iftitah, maknanya itu sudah keluar daripada landasan. Sebab Nabi kata, jangan kamu baca sesuatu apapun di belakang imam kamu ketika
imam membaca Fatihah bang. Itu pesan. Baik. Jadi kita kena jaga kita punya solat tadi tu supaya insya-Allah apa sebab kita mungkin tak faham. Kita tak tahu. Ingatkan itu wajib contoh agaknya lah. Oh, ini doa iftitah ni kalau tak dibaca maka kita tak sah sembahyang agaknya sebab dia tak faham membezakan di antara bacaan yang wajib dengan bacaan yang sunat. Itu. Sebab kita kena peka bahawa bacaan yang wajib di dalam sembahyang itu hanya 6. Gitu. 6 ke apa ya? Jangan saya salah pula. Cuba kita balik semula, iaitu takbiratul ihram, Fatihah, tahiyat akhir, selawat Nabi tahiyat akhir dan salam yang pertama. Pak ya. 5 pula. Mana satu? Di mana pula salahnya? Cuba sekali lagi diulang. Ataupun bacaannya 5, afalnya 6. Kalau afalnya berdiri, ya. Kita tadi takbiratul ihram yang pertama ya, sampai Allahu Akbar. Lepas itu Fatihah kan sampai habis. Lepas itu tahiyat akhir kan, daripada at-tahiyatul sampai kepada Allahumma sampai wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lepas itu selawat. Selawat dalam tahiyat akhir. Satu lagi apa Pak? Tak adalah kecuali salam lah. 5 je lah. Oh, yang 6 tu fi'linya. Yang 6 itu dia punya fi'linya, dia punya af'alnya. Jadi insya-Allah walau bagaimanapun kita kena hari-hari kena bagi maklum, bagi tahu sebab perkara ini kadang-kadang menjadikan seorang itu lupa. Jadi kalau gitu maka saya suka perkara-perkara yang biasa kita lakukan itu kita sebut selalu. Wa zakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Bahawa mengingat itu banyak faedahnya kepada orang yang beriman. Pak. Malam ini sampai situ aja boleh. InsyaAllah Pak ya. Kita sambung tahun depan kalau panjang umur. Jadual dah diberi. Kalau insya-Allah mudah-mudahan Allah sehatkan kita dan sampai di situ pada malam ini maka saya mohon keampunan yang sebanyak-banyaknya, matur nuwun nyuwun sewu. Kelapatan kula sing kata-kata mbok menawi enten unggal-unggulan boten sekeca kalimalan boten estu boten izini paring syarak paring ngapunten sedaya mawon darinipun paringi halal dunya lan akhirat mugi-mugi silaturahmi Gusti Allah ngijabahi akhir kalam tasbih kafarah bismillahirrahmanirrahim subhanallah wa bihamdi subhanakallahumma rabbuna wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Shadaqallahul azim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.